Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah Al-Nabi al amin Nabiina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin Ibni Abdillah Wa ala alihi wa ashabihi Wa man walahu Yang dikasihi Tuan Imam pengurusi dan sekalian aliatan kuasa masjid Tuan-tuan, perempuan, hadirin dan hadirat Yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT Pada hari ini dua ayat yang bakal kita tadabur insyaAllah mudah-mudahan dimudahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita memahami setiap kalimah dan juga ibarat yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita hayati dan kita amalkan dalam kehidupan kita di atas muka dunia ini. Dua ayat tersebut ayat 31 dan juga 32 daripada surah Luqman yang berada dalam, dalam mushaf tuan-tuan muka surat 414. Di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara anna al-fulka tidakkah engkau merhatikan bahwasanya kapal-kapal berlayar tajri fil bahri, berlayar di laut" Bini'amatillahi dengan nikmat kurniaan Allah Subhanahu wa taala. Liyuriyakum min ayati untuk dia memperlihatkan kepada kamu semua sebahagian daripada tanda-tanda kekuasaannya ataupun kepemurahannya. Inna fi dhalika laayatin likulli sabarin syakur sesungguhnya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi setiap hamba yang bersifat sabar ataupun orang-orang mukmin yang tetap teguh pendiriannya lagi sentiasa bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala dalam ayat ini tuan-tuan bersulian dalam beberapa kalimah yang perlu memberi menjadi tumpuan kita untuk kita dapat memahami dengan baik ayat ini insya-Allah. Yang pertama sekali Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan alam tara. Tidakkah kamu memerhatikan? Dan sudah tentu pemerhatian yang ingin kita fokuskan Dalai ini adalah Ru'yah Qalbiyah ya, Pemahatian dengan mata hati Karena pemahatian dengan mata ini Itu sudah menjadi lumrah ya, Kita sentiasa Manusia sentiasa melihat kapal Yang berlayar di lautan Tapi dia tidak ada rasa apa-apa pun ya, Kita melihat matahari Bulan, bintang dan sebagainya Walaupun dalam Quran Allah Subhanahu wa taala menyebutkan afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ilas samaa'i kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat apakah mereka tidak matikan kepada unta bagaimana dia diciptakan Allah kepada gunung ganang bagaimana dia dipasak oleh Allah bagaimana dan kepada bumi bagaimana dihampar oleh Allah jadi tuan-tuan musliman manusia sentiasa melihat setiap hari melihat tapi tidak hadir kebesaran Allah dalam hati kerana mereka melihat hanya dengan pandangan ru'yah basariah pandangan mata tetapi tidak melihat dengan pandangan mata hati mereka mereka sentiasa bermain dengan basar tapi tidak bermain dengan basirah jadi kerana itu tuan-tuan musliman dalam hidup kita ini kita memerlukan dua cahaya satu cahaya cahaya matahari ataupun cahaya lampu untuk membolehkan mata kita melihat dan satu lagi kita memerlukan kepada cahaya yang membolehkan mata hati kita melihat kebenaran dan cahaya itu adalah cahaya Al-Quran cahaya sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Ataupun cahaya wahyu Untuk kita menghidupkan hati kita Dan sebab itu Tuan Tuan Muslian Datuk Nenek Moyang kita dulu Mereka telah meninggalkan bahasa yang agak kuat Untuk kita memahami hakikat Termasuk juga untuk kita memahami Al-Quran Karim Maka mengungkapkan kehidupan kita, diri kita ni, manusia ini dengan satu ungkapan jiwa raga dia panggil. Kita ini bukan saja raga tapi kita adalah jiwa, jiwa dan juga raga. Dan hakikat kita itu, jiwa itulah menjadi hakikat kita. Kita tak boleh hidup dengan raga saja, dengan tubuh saja tapi kita kena hidup juga dengan dengan jiwa kita. Jadi sebab itu tuan-tuan dan sekalian Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita untuk sentiasa merenung kebesaran Allah. Agar kita sentiasa yakin. Allah Allah memerintahkan kita supaya kita sentiasa merenung ciptaan-ciptaan Dia. Sehingga kan kalau kita tengok dalam Quran ini mengenal Allah Subhanahu Wa Taala ini ada ketikanya Allah bawa kita kepada mengenal zat dia laisa kamisli syai zat yang mana dia tidak serupa dengan sesuatu apapun dan ada ketika Allah mengajak kita untuk mengenal dia dengan sifat-sifat dia dan ada ketika Allah Taala mengajar kita mengajak kita untuk mengenal dia dengan nama-nama dia dan paling banyak ayat dalam Quran ataupun tidak kurang banyak dalam Al-Quran Allah mengajak kita untuk mengenal dia dengan ciptaan-ciptaan dia. Dengan ciptaan-ciptaan. Mengenal Allah dengan zat dia, mengenal Allah dengan sifat-sifat dia, mengenal Allah dengan asma'ihi dengan nama-nama dia dan begitu juga. Mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan af'alih Perbuatan-perbuatan dia mana apa yang telah dia ciptakan di alam ini di sini Allah Subhanahu wa taala mengajak kita untuk mati al-fulk tajri fil bahri bi ni'matillah yang berlayar di lautan dengan nikmat Allah cuba tuan-tuan dan -tuan, puan sekalian bayangkan kalau Allah Subhanahu wa taala tidak mudahkan laut ini dilalui oleh kapal-kapal bagaimana barang-barang dagangan dapat dibawa dalam jumlah yang banyak tuan-tuan muslim bertantan yang mustahil ataupun yang sangat sukar sangat sukar untuk dipindahkan melalui jalan darat. Dan begitu juga walaupun kita pada hari ini ada kapal laut, ada kapal terbang. Kapal terbang ini dari segi muatan yang tidak sebanyak yang boleh dimuat melalui kapal laut. Jadi kerana itu hampir kebanyakan rezeki kita, nikmat-nikmat yang kita kecapi pada ini semuanya melalui jalan lautan. Karena itu Allah Subhanahu Wa Taala mengajak kita untuk merenung, untuk mengambil yang tibar dan dengan renungan-renungan itu kamu akan bertambah yakin dengan kekuasaan Allah, kepemurahan Allah Subhanahu Allah Subhanahu Wa Taala. Liyuriyakum min ayatihi untuk Allah memperlihatkan kepada kamu sebahagian daripada tanda-tanda kebesaran dia. Tadi kita sebut tentang melihat kebesaran Allah, kemudian Allah Taala sebut pula kepada kita tentang ayatullah. Dalam al-Quran dan dalam usulian ayatullah ini ada ketikanya merujuk kepada ayatullah al-Quraniah. Ayat-ayat yang berupa al-Quran. Ini ayat-ayat Al-Quran Dan ada ketikanya merujuk kepada ciptaan-ciptaan Allah Ayatullah dengan makna Ayatullah Al-Kawniyah Kalau tengok dalam kamus bahasa Arab Ayatun ada ketikanya beri makna Alamatun Tanda-tanda Di sini Ayatullah al kauniyah Iaitulah tanda-tanda kebesaran Allah yang berupa ciptaan-ciptaan Allah di alam ini. Dan ada ketika yang kita berjumpa dengan dalam Quran ayatullah dengan makna mukjizat-mukjizat. Mukjizat-mukjizat mu mu yang dizahirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada para rasulnya untuk membuktikan kebenaran rasul. Jadi sebab itu tuan-tuan dan -tuan, ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang menyebutkan tentang alam ini dia lebih banyak daripada ayat-ayat yang menyebut tentang undang-undang ayat-ayat hukum makam kita sebut ayat-ayat fiqah yang menurut bancian analisa yang dibuat oleh para ahli ulama kita mereka menyebutkan bahawa ayat-ayat yang berkait dengan undang-undang yang berkait dengan fiqah ini tidak lebih 500 ayat tapi ayat-ayat yang berkait dengan ciptaan-ciptaan Allah ini ada ribuan ayat ada seribu lebih ayat yang berkait dengan ciptaan-ciptaan Allah ini ayatullah al-kauniyah ini jadi sebab itu dalam hidup kita ni tuan-tuan puan sekalian kita tak boleh hidup hanya dengan berteori semata-mata sebaliknya kita kena real kena hidup dalam alam yang nyata dan menjadi seorang pemerhati yang setia memerhati ciptaan-ciptaan Allah merasai kehadiran Allah dalam rupa rasa dia panggil merasai kehadiran Allah sebab itu para alim ulama kita sendiri pun bila membahaskan tentang iman ini maka menyebutkan ada iman yang bersifat yang berupa atau iman ataupun kita sebut dengan keyakinan lah Tentang basliat ni Keyakinan Bila kita bahaskan tentang keyakinan Ada keyakinan yang datang daripada ilmu Orang cerita dekat kita tentang Tuhan Orang cerita kepada kita tentang Allah Subhanahu taala Ada keyakinan yang hadir dalam hati kita Kerana kita sendiri melihatnya Kita sendiri melihat dan ada keyakinan yang hadir dalam diri kita kerana kita sendiri yang merasainya. Kita sendiri yang merasainya. Sebagai contoh tuan-tuan dan -tuan bila orang sebut tentang gula, orang cerita kepada kita, katalah kita andaikan kata kita belum pernah merasai gula. Lalu orang ceritakan kepada kita bahwasanya gula ini sifatnya adalah manis. Jadi kita pun gambarkan dalam kepala kita sesuatu yang manis buah-buahan yang manis madu tuan-tuan bersulian itu dia punya keyakinan ilmu yang berdasarkan kepada penceritaan kemudian orang yang menjelaskan kepada kita tentang gula itu dibawa kepada kita gula letak di depan kita maka kita melihat gula oh rupanya gula ini manisnya dan warnanya putih maka kita sisihkan madu kerana jarang kita berjumpa madu yang mana putih dan kita sisihkan yang lain-lain yang bukan warna putih kerana kita telah bertambah pengetahuan kita makrifah kita tentang gula itu semakin bertambah kerana dibawa kepada kita gula namun tak kalau kita ambil gula itu kita letak di atas lidah kita itulah Sempurnalah Tuan-Tuan Pasalian Pengetahuan kita tentang gula tersebut Maka begitulah juga Kalau kita mengenal Allah Subhanahu SWT Hanya dengan hadir Dalam Dewan Kuliah saja Orang cerita kepada kita Tentang Tuhan Dengan sifat-sifat dan sebagainya Tapi kita sendiri tidak pernah melihat Kebesaran Tuhan Hanya kita tahu Teori Tentang sifat-sifat Tuhan tapi kita sendiri tidak pernah melihat kebesaran Tuhan dan insya-Allah sampai masa nanti kalau di dunia ini Allah Subhanahu Wa Taala hanya mengizinkan kita untuk kita melihat ciptaan-ciptaan dia. Sangat hebat Allah Taala ini. Kalau dia tidak hebat, dia tidak akan boleh menciptakan alam yang begini hebat. Dan tak cukup sekadar itu, apabila kita diberi rezeki oleh Allah diberi peluang oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah untuk beribadah kepada dia, maka kita rasa sendiri kelazatan bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam ibadat kita. Jadi sebab itu tuan-tuan dan -tuan kita perhatikan para rasul Rasulullah SAW sendiri dia sebut ju'ilat qurratu aini fi solah. Dijadikan penenang jiwaku di dalam solat. Kalau kita ni Kalau kita susah hati tuan-tuan Penenang kita tu lain Ada orang susah hati Pengubat dia adalah makan Lagi dia susah hati dia makan Sebab itu di antara faktor Orang hari ni Dia banyak makan Di antaranya lah stres Dan untuk dia mengubati dia panggil tekanan yang ada dalam diri dia itu maka dia ubah kepada makan. Jadi akhirnya tuan-tuan bila makan terlalu banyak pula menyebabkan tubuh pula mudarat. Ya, walaupun jiwa dia tenang tapi menyebabkan tubuh dia jadi mudarat. Dan Nabi SAW sendiri pun apabila berlaku kesukaran di kalangan sahabat-sahabat maka Rasulullah kata arifna ya Bilal. Belilah kerehatan kepada kami wahai Bilal. Yaitu dengan melaungkan azan dengan mengajak kepada salat. Jadi para sahabat Rasulullah dan para sahabat dulu tuntun baslian mereka merasai kelazatan munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi mereka bukan saja berada pada tahap ilmu yakin yaqin ataupun ainal yaqin tapi mereka sudah mencapai kepada haqqal yaqin. Ya keyakinan yang sebenar-benarnya. Merasai sendiri kelazatan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan satu hari nanti tuan-tuan bila kita berada di alam sana di akhirat nanti bila berada dalam syurga nikmat yang paling besar yang Allah Taala akan limpahkan kepada ahli syurga bukanlah nikmat makan, minum dan sebagainya tapi nikmat ru'yatullah dan nikmat dapat menatap kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha jamilun yuhibbul jamal. Dalam hadis Nabi SAW pernah menyebutkan Inna Allah, sungguhnya Allah Ta'ala itu jamilun Maha indah, maha cantik Yuhibbul jamal dan dia sukakan kepada keindahan dan juga kecantikan Jadi tuan-tuan berselian Allah Ta'ala sebut Inna fi dhalika Sesungguhnya pada demikian itu Pada kapal-kapal yang berlayar di lautan Dan juga dan sudah tentu kebesaran-kebesaran Allah Ciptaan-ciptaan Allah yang lain Kata Allah La ayatin benar-benar terdapat Tanda-tanda kebesaran Allah Bukan untuk semua orang Kata Allah Likulli sabarin syakur Untuk orang yang mempunyai dua sifat Dan kita sendiri pun Kena tanamkan kedua-dua sifat ini Barulah Setiap ciptaan Allah itu akan Sentiasa menjadikan iman kita itu baharu Setiap ciptaan Allah itu akan menjadi iman kita baru Kerana Allah Ta'ala menyebutkan Inna fi dhalika la ayatin li kulli sabar syakur Sesungguhnya pada yang demikian itu Terdapat tanda kebesaran Allah Untuk orang-orang beriman yang tetap teguh Pendiriannya lagi sentiasa bersyukur kepada Allah Ini terjemahan yang kita baca ini tuan-tuan dan daripada pimpinan Ar-Rahman ditebut dia terjemahkan sabarin yang orang mukmin yang sentiasa tetap teguh pendiriannya syakur yang sentiasa bersyukur tapi dalam tafsir yang lain di antara tafsir Ibnu Katsir dia mentafsirkan sabar ai sabarun fi dharra orang yang sentiasa sabar ketika mana mereka berada dalam kepayahan syakur ay fil sentiasa bersyukur pada ketika dalam kesenangan ala kulihat tuan-tuan sabar ini sebenarnya bukan saja dituntut pada ketika kepayahan bahkan kita dituntut untuk bersabar dalam setiap detik kehidupan kita Karena itu para ulama kita membahagikan sabar ini kepada tiga jenis. Yang pertama sabar dalam mentaati Allah macam kita ini tuan-tuan berselian Kalau kita dapat bersabar insya Allah kita akan isi qamah Bukan saja Ramadan Bahkan selepas Ramadan pun Kita akan tetap berisi qamah Dengan semayang berjamaah Dengan qiyam mulai dan sebagainya Karena kita memiliki kesabaran Dalam menta'ati Allah Subhanahu SWT Bermakna ibadat kita bukan bermusim Tapi ibadah kita dengan isi qamah hanya orang yang memiliki kesabar, kesabaran dalam mentaati Allah saja yang boleh istiqamah dalam ibadat dia. Yang kedua sabar dalam menjauhi maksiat. Dan yang ketiga adalah sabar ketika berdepan dengan musibah. Sabar yang pertama, yang kedua tuan-tuan yang berlaku setiap hari. Dan sabar ketika mana berdepan dengan musibah ini kita bukan setiap hari diuji oleh Allah dengan musibah, kadang-kadang saja. Jadi sebab itu untuk mencapai hakikat sabar dan dan berselian Mesti kita gabungkan ketiga-tiga kesabaran ini Apa kaitan melihat tanda-tanda kebesaran Allah Dengan sifat sabar dan bersyukur ini Menunjukkan kepada kita dan muslihan, Hanya orang yang sentiasa dalam kesabaran yang syukur saja Dia akan dapat mengambil manfaat daripada ciptaan-ciptaan Allah ini Setiap ciptaan Allah di depan mata dia ini Bagi orang yang sabar dan juga syakur ini Akan sentiasa memperbaharui iman dia Dia sentiasa hidup dengan kalimah Allah Ada kalanya dia mengucapkan Alhamdulillah dan Ada kalanya dia mengucapkan Inna lillahi wa inna ila rajiun. Ada kalanya dia mengucapkan Masya Allah dan ada kalanya dia mengucapkan La hawla wa la quwata illa billah Karena tuan-tuan bersulian semua yang berlaku di sekeliling dia Semuanya mengingatkan dia kepada Allah Subhanahu SWT Tapi orang yang selepas ini tuan -tuan puan-puan, Ada orang yang dia bermusim Ada orang yang mana dia mengingati Allah bermusim Pada ketika dia berada dalam keadaan terdesak saja Barulah dia ingat pada Allah Maka Allah SWT menyebutkan ayat yang berikutnya Wahidah mawjun maujung kazzulal dan ada orang-orang yang mana apabila mereka dirempuh serta diliputi oleh ombak yang besar Seperti kelompok-kelompok awan menyerkup ataupun ombak-ombak besar seperti gunung ganang Yang mereka dilambung oleh ombak dalam kegawatan Maka pada saat itu Allah mukhlisin Mereka berdoa kepada Allah dengan bertekad untuk mengikhlaskan agama semata-mata kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelumnya mereka berada dalam kekufuran. Tapi tak kala mereka ditimpa dengan suatu kepayahan dilambung oleh ombak berada dalam penderitaan dan sebagainya, maka pada saat itulah penderitaan itu telah menjadi menimbulkan kesedaran dalam hati mereka. Lalu mereka berazam, ya Allah, kalau engkau selamatkan kami daripada kepayahan ini kami berjanji kami tidak akan kami akan menyembahmu dengan ikhlaskan agama semata-mata kepadamu sahaja. Tapi tak kalah Allah selamatkan mereka tuan-tuan boselian tidak semua yang setia ataupun tidak semua yang jujur dengan keazaman itu. Tidak semua yang menepati janji. Sebaliknya ada yang ingkar dan kata Allah ada juga yang menepati janji maka Allah menyebutkan falamma najahum ilal barri lalu tak kala Allah menyelamatkan mereka ke darat setelah tadi mereka dilambung oleh ombak Allah menyelamatkan mereka ke darat maka sebahagian sahaja di antara mereka yang bersikap adil iaitu menepati janjinya untuk bersyukur kepada Allah dengan menyembahnya sahaja tidak menyembah yang lain Namun sebahagian lagi kata Allah balik kepada kekufuran. Lupa janji-janji mereka dengan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah menutup ayat ini wa ma yajhadu bi ayatina illa kullu khattarin kafur. Dan sememangnya tiada yang mengingkari ayatina bukti-bukti kekuasaan kami melainkan orang yang bersifat mungkir janji dan juga orang yang tidak mengenang budi. Allah Ta'ala menyebutkan dengan bahasa Kullu illa kullu khattarin Khattarin ay ghaddarin Orang yang sifat dia mungkin janji Waktu dia payah Dia berjanji Dia berjanji Tapi waktu dia senang Dia lupa janji Jadi sebab itu Tuan-tuan pasulian -tuan Kita tak nak Ayat yang kedua ini Walaupun ada yang Yang muqtasid Kata Allah Faminhum muqtasid Orang yang ingat janji, tapi kita tak nak kita hanya ingat Allah Ta'ala waktu terdesak saja. Sebaliknya kita nak waktu kita senang pun ingat Allah, waktu kita terdesak pun ingat Allah, maka kita kena berada dalam ayat yang pertama yang kita tarabuk tadi, iaitu sabarin syakur, likul sabarin syakur. Kita kena didik diri kita ini menjadi seorang yang penyabar, sentiasa setia dengan Allah, setia dalam melaksana ketaatan, menjauhi maksiat dan juga apabila ditimpa musibah pun tetap setia dengan Allah Subhanahu Wa Taala juga. Tidak pernah butuh asa dan sentiasa bersyukur, tak pernah dipanggil lupa daratan. Dalam kesenangan tidak pernah lupa diri. Tidak pernah mengabaikan ibadah walaupun berada dalam dalam kesenangan. Jadi kerana itu tuan-tuan muslimin dalam ayat yang lain Allah Taala menyebutkan manusia ini ada tiga jenis. Sabiqum bil khairat. Orang yang sentiasa terkedepan dalam melakukan kebaikan, itu yang pertama, yang kedua muktasid yang sederhana dan ada yang merosot tuan-tuan puan yang jatuh dalam lembah pengabaian akan hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sebab itu seboleh-bolehnya tuan-tuan puan kita ingin berada dalam sabiqum bil khairat. Orang yang sentiasa terdepan, orang yang sentiasa bersemangat, orang yang sentiasa sabar dan mudah-mudahan tuan-tuan puan Apabila kita sentiasa teguh dalam iman, dalam amal soleh kita yang sentiasa isi qamah ini Itulah kesabaran yang sebenarnya Sabar dalam menta'ati Allah, sabar dalam menjauhi maksiat Dan ketika ditimpa musibah, timpa musibah pun tetap sabar Maka Allah Ta'ala menjanjikan Innama yafassabiruna ajruhum biwair hisab Sesungguhnya Allah akan menyempurnakan kepada orang sabar Pahala mereka yang pahala-pahala mereka ajrun bi ghairi hisab tanpa hisab yang tanpa hisab mana mereka boleh masuk dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dengan mudah tanpa melalui hisab ya, yang apa lagi hisab yang mayah yang mana Allah Subhanahu wa taala akan jaga orang beriman daripada hisab yang payah di mana hisab ini tentang berselian hisab yang mudah ini sekurang-kurangnya kalau kita tidak boleh mencapai masuk syurga tanpa hisab pun kita dihisap oleh Allah dengan hisap yang mudah bila disebut oleh Nabi SAW iaitu semata-mata bentang tapi tidak diselidik yang dibentang saja buku catatan kemudian dipsilakan oleh Allah kita masuk dalam dalam syurga tanpa diselidik tanpa di, disoal tanpa ditanya dengan lebih lanjut demikianlah tuan-tuan dan -tuan sekalian tazkirah yang mudah-mudahan beri manfaat untuk kita bersama pada petang ini insyaallah wabillahi taufik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh